من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبي لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر للتعسير الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 9. Muka surat 9 itu adalah berasal daripada muka surat 8, iaitu dengan tajuk atas itu ialah letakkan diri anda pada timbangan cinta dan uji dengan tanda-tanda mahabbah. Dan mahabbah itu mempunyai banyak tanda, antaranya sekali tanda kita kasih kepada Allah. Tanda kita kasih kepada Allah. Itu dia. Yang pertama yang kita baca dulu, dalam hati kita ada perasaan ingin bertemu dengan Allah. Dalam masa hidup di dunia ini ada dalam hati kita perasaan ingin bertemu dengan Allah. Jadi inilah tanda satu daripadanya. Dan insya-Allah di akhirat besok peluang untuk bertemu memanglah ada, insya-Allah. Dalam tu Nabi bersabda, man ahabba liqa Allahi ahabballahu liqa'ahu. Orang yang suka untuk bertemu dengan Allah, Allah juga suka untuk bertemu dengan dia. Itu yang pertama kita baca sebelum itu. Yang kedua, berkorban terhadap apa yang dicintai Allah berbanding apa yang dicintai oleh diri sendiri. Maknanya kita mengutamakan hak Allah Ta'ala daripada hak kita sendiri. Itu maksudnya. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, banyak berzikir. Surat 9, banyak berzikir. Jadi muka surat 3 tu adalah muka surat 9 tu sambung dengan 8 yang atas sekali, iaitu berkorban. Jadi cinta terhadap Allah dan Rasulnya memerlukan kita mengikuti Rasulnya sallallahu alaihi wasallam terhadap kata-kata, perbuatan maupun akhlak baginda. Jadi tanda kita kasih kepada Allah, kita ikut apa yang Nabi cakap, ikut apa yang Nabi buat, dan ikut akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah tanda kita kasih kepada Allah. Firman Tuhan yang kita baca sebelum ni, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum ila akhiril ayat. Qul, kata olehmu ya Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, jika kamu kasih kepada Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kamu ikut aku. Ayat Quran ni seolah-olah Nabi yang cakap. Dan itulah yang Allah Ta'ala suruh cakap kepada umat dia. Kalau kamu kasih kepada Allah, ikut aku. Bila kita ikut Nabi, fayyuhibbukumullah, nescaya Allah kasih pula kepada kamu.
wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Tuhan mengampunkan dosa-dosa kita. Jadi syarat yang ketiga tadi, yang kedua tadi, ujung dia, kita kena ikut Nabi. Bila ikut Nabi itu zahir dan batin lah. Apa Nabi buat, kita buat. Jadi dan ikut macam mana Nabi buat, bukan Nabi buat saja. Ikut apa yang Nabi buat dan macam mana Nabi buat. Macam sekarang ni ikut Nabi ni dua, satu yang wajib, satu yang sunat. Yang wajib tu macam salat. Kita kena salat macam Nabi salat. Daripada 5 salat yang kita salat tu ikut Nabi dah tu. Walaupun kita tak tengok Nabi, sekurang-kurangnya ada kitab, ada ulama yang menjelaskan macam mana Nabi Allah, Nabi salat, Nabi sallallahu alaihi salat. Yang sunat pula, apa Nabi buat? Contohnya macam Nabi berzikir. Berzikir itu perintah Tuhan juga. Bila perintah Tuhan, dia merupakan ibadat. Bila dia ibadat, kita kena ikut Nabi SAW. Jadi macam mana Nabi berzikir? Jadi kita nak berzikir macam Nabi berzikir. Itu dalam bidang ilmu tasawuf yang kita belajar ni. Jadi kita berzikir. Jadi kalau kita berzikir tidak ikut macam mana yang Nabi buat, kuranglah sikit dia punya pahala ke darajah dia pun kurang. Jadi kalau berzikir ikut cara Nabi, itulah fattabi'uni. Jadi macam tu kaedah dia. Bila kita dah berzikir, bila kita dah salat ikut Nabi, berzikir ikut Nabi, dia punya natijah dia yuhibbukumullah. Allah kasih kepada kamu. Jadi kalau kita kasih kepada Allah dan kita nakkan Allah tu kasih kepada kita, inilah syarat dia, ikut Nabi. Dan bila Tuhan kasih kepada kita, bukan kasih saja, sambung ujung lagi, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan dia mengampunkan bagi kamu semua dosa-dosa kamu. Jadi itulah yang kita harapkan dalam hidup ini. Tuhan kasih kepada kita, dosa kita diampunkan. Mana kita tak ada dosa lagi. Bila kita mati besok dalam keadaan tidak ada dosa, mudah-mudahan selamat. Selamat di alam barzakh dan selamat di padang mahsyar besok. Itulah yang kita harapkan. Itu yang kedua. Yang ketiga, tanda kita kasih kepada Allah, banyak berzikir, mengingati Allah. Lidah tidak jemu, hati tidak pernah sunyi dari zikir. Sesiapa yang mencintai sesuatu pasti banyak mengingatinya, menyebutnya. Itu biasanya itulah. Jadi tanda kita kasih kepada Allah, banyak berzikir. Bila sebut banyak ni, bukan hanya terikat dengan bilangan. Memanglah bila sebut banyak tu adalah mengikut bilangan. Sedangkan Allah Ta'ala, dia suruh kita berzikir itu banyak, tak ada pun sebut bilangan. Dan contoh yang tak ada bilangan disebut banyak saja. Macam surah Jum'ah tu, wazkurullaha hendaklah kamu sebut Allah Ta'ala tu banyak-banyak, kasiran, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun, sebut banyak-banyak nama Allah. Dan kalau ayat lain pula bukan banyak-banyak, seluruh pergerakan kita, dan selalu dibaca itulah, fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Hendaklah kamu ingat akan Allah Ta'ala itu dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dan dalam keadaan baring. Maknanya
pergerakan kita ini 3 saja. Kalau tak berdiri, duduk. Kalau tak duduk, baring. Jadi dalam semua keadaan itu tadi naklah kita ingat Allah Ta'ala. Jadi bukan banyak lagi. Duduk macam ni, Allah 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 Allah. Berdiri, Allah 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 Allah. Baring juga, Allah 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 Allah. Boleh zikir dengan sebut nama Allah, atau la ilaha illallah, la ilaha illallah, mana satulah. Jadi tidak ada berhenti dah, macam itulah. Mengingati Allah Ta'ala, mengingati, banyak berzikir, mengingati Allah. Lidah tidak jemu, lidah sebut Allah Allah Allah. Hati tidak pernah sunyi dari zikir. Jadi zikir ini sebenarnya dengan hati, tapi disambung, disekalikan dengan lidah. Jadi lidah dengan hati itu naklah selari, baru dia cantik. Kemudian sesiapa yang mencintai sesuatu pasti banyak mengingatinya. Itu sikap sifat manusia lah. Kalau kita suka kepada sesuatu, kita selalu ingat benda itu. Macam kita ada hobi. Bila kita ada hobi, benda yang selalu kita fikirkan ialah tentang benda yang kita suka tadi, hobi. Kalau orang suka hobi dia memancing, dia akan ingat cerita mancing, tempat mancing, jenis ikan, jenis umpan dan berbagai-bagai. Kalau orang tu minat benda-benda yang lain ataupun sokat, ingat benda yang dia main tu. Kalau hobi-hobi yang lain, dia akan ingat benda tu. Apa saja yang kita suka. Jadi manusia itu selalu akan bercakap, mengingat benda yang dia suka. Itulah sifat manusia. Jadi bila kita kasih kepada Allah, maka kita pun selalulah menyebut nama dia. Allah, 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 pagi, petang, siang, malam. Jadi bait syair Arab di bawah tu dia kata, khayaluka fi qalbi wa zikruka fi fami. Khayalan engkau di dalam hatiku, wa zikruka, dan ingatan engkau di dalam mulut aku. Wa maswaka fi qalbi fa aina tughayyibu. Hatiku mengkhayalimu, mulutku menyebutmu. Tempat kembalimu dalam hatiku, kemanakah lagi engkau menghilang? Jadi artinya memanglah lidah, mulut, hati, memang itulah tempat kita mengingatkan benda yang kita sayang. Itulah maksud. Itu yang ketiga, banyak berzikir. Tanda kita kasih kepada Allah. Maknanya sebalik daripada itu, kalau kita kurang berzikir, ini memberi makna kita tidak berapa kasih kepada Allah. Mungkin tidak ada kasih langsung kepada Allah Ta'ala. Bahkan kita buat ibadat ni pun bukan kerana kasih kepada dia, kita rasa kerana terpaksa. Itu rugilah sangat, rugi sangat-sangat. Jadi kita kenalah pelan-pelan, kita minta Allah Ta'ala mengubah hati kita daripada biasa-biasa tu kepada ada perasaan kasih yang amat mendalam kepada Allah Ta'ala. Tapi itu di pihak kita berusaha untuk mendapatkan kasih Allah. Sebenarnya pula kasih itu adalah anugerah daripada Allah Ta'ala. Dia beri kita perasaan kasih itu, baru kita dapat menjadikan diri kita betul-betul kasih kepada Allah. Doa Imam sebut pagi tadi, Allah marzuqna hubbak. Ya Allah, ya Tuhanku, rezekikanlah kepada kami ini perasaan kasih kepada Engkau. Mana kasih itu adalah anugerah Allah kepada kita. Allah marzuqna hubbak wa hubba man ahabbak. Dan kita minta Allah Ta'ala
datangkan perasaan kasih kepada orang yang kasih kepada Allah. Siapa dia orang yang kasih kepada Allah? Yang pertama Rasulullah lah. Dialah yang amat kasih kepada Allah Ta'ala. Dan kita minta Allah Ta'ala tanamkan rasa kasih kita kepada Rasulullah. Itu bukan boleh dibuat-buat. Okey. Yang ketiga, wahubbama, dan kasih kepada perkara-perkara yuqarribuna, yang boleh menghampirkan kami ila hubbik, kepada kasih kepada engkau. Kita minta Allah Ta'ala datangkan perasaan kasih kepada apa saja yang boleh menjadikan kita kasih kepada Allah. Contohnya berzikirlah. Zikir itu satu daripada yang kita baca tadi. Zikir itu satu daripada perkara yang boleh menjadikan kita kasih kepada Allah. Jadi kita minta Allah Ta'ala timbulkan rasa kasih kita untuk berzikir. Pasal berzikir ni kalau ikut biasa-biasa ni susah. Susah. Tapi kalau kita dah kasih kepada Allah, zikir ni dah terlalu senang, seronok pula, sedap sangat. Tapi kalau tak ada perasaan kasih, suka tadi kan, berzikir ni satu benda yang mudah tapi berat. Sebab orang tak berzikir, sikit sangat orang yang berzikir. Macam itulah, itu disebut oleh Allah Ta'ala, orang sikit sangat berzikir. Kadang-kadang berzikir pula bukan berzikir kerana suka, tapi dipaksakan berzikir. Dia tak cukup cantik tu. Kalau boleh berzikir tu datang daripada hati kita, nak sangat menyebut, nak sangat mengingat Allah Ta'ala. Ini yang mahal sekali. Itu maksudnya. Yang keempat, jinak berkhalwah. Satu di perkara cara untuk mendekati Allah dengan berkhalwah yang kita dah baca sebelum ini. Jadi hati kita suka menyendiri dengan tujuan untuk berzikir. Itu tanda kita kasih kepada Allah. Kita suka duduk di tempat-tempat yang sunyi, orang kurang ada tak ada di situ, dan kita memberikan tumpuan kita kepada Allah. Kita bermunajat, memohon, mengingat, meminta sesuatu daripada yang kita kasih tadi dalam keadaan berkhalwat. Itu tanda kita kasih. Bermunajat, bermunajat ni bermohon dengan sambil merendah diri. Munajat ini bermohon kepada Allah sambil merendah diri. Umpamanya doa-doa munajat yang dibaca oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab Hikam. Di ujung kitab Hikam tu banyak, ada dekat 30 lebih bahasa-bahasa munajat Ibnu Athaillah. Sangat cantik. Anda boleh rujuk daripada kitab Hikam. Jadi itulah dia tanda kasih. Jadi bila dah Syekh Ibnu Athaillah itu bermunajat selalu kepada Allah di waktu malam, waktu sujud, ini menunjukkan Syekh Ibnu Athaillah sangat kasih kepada Allah. Bermunajat kepada Allah Ta'ala dan membaca kitabnya. Apa baca kitabnya? Quran lah. Selalu baca Quran. Kalau Quran tak ada depan kita, baca ayat-ayat yang kita ingat, yang kita lancar dalam dalam juz amma. Juz amma tu banyak ayat yang kita lancar. Baca itu. Kalau dah tak ada, kita baca Fatihah pun dah cantik. Yang penting jangan biarkan lidah kita kering. Biarlah dia sentiasa dalam keadaan basah kerana membaca kalamullah. Ini yang terbaik. Sentiasa bertahajud, merebut peluang ketenangan malam. Jadi malam-malam ni kita bangkitlah.
tahajud. Tak boleh bangkit pukul 3.30, bangkitlah pukul 4. Tak boleh bangkit pukul 4, bangkitlah pukul 4.30. Sampai setengah pun tak boleh, bangkitlah pukul 5. Pukul 5 tu dah boleh lah tu. Pasal pukul 5 nak sampai ke subuh tu agak-agak lebih kurang 1 jam dah. Boleh lah. Tak boleh pukul 5, 5.30, masih ada lagi waktu untuk kita bertahajud. Terbangkit 5.30, dah siap tu, mulakanlah dengan sunat wuduk dan mulakanlah dengan tahajud. Itu Nabi dia sentiasa tahajud. Nabi ni bertahajud ni tiap-tiap malam. Pada Nabi tahajud tu macam wajib. Pada kita sunat muakkad. Macam mana kita sembahyang sunat sebelum subuh tadi muakkad, maka tahajud pun muakkad. Kita buat merebut peluang ketenangan malam. Merebut peluang ketenangan malam. Kalau dah pukul 5.30 pagi tu dah nak pagi dah tu. Fikirlah malam lagi. Jadi pukul 3.30, 4 itu tengah cantik 2/3 malam. Dan keheningan waktu. Bila malam ni dipanggil tenang, hening. Hening tu tak tahulah apa maksud dia. Senyap ko, tidak ada bunyi apa-apa, cengkerik ya kadang-kadang kita dengar. Yang selain-lain tak ada bunyi lah, nyap ya. Waktu itulah kita gunakan untuk bermunajat, bertahajud. Maksudnya darjah mahabbah yang terendah ialah berlazat dengan khalwah bersama kekasih serta berasa nikmat bermunajat dengannya. Darjat mahabbah yang terendah, darjat mahabbah yang paling rendah, itu makna ialah kita ialah berlazat, berseronok dengan bersendiri bersama kekasih. Kekasih kita siapa? Allah Ta'ala. Itulah dia. Itu duduk berlazat-lazat dengan yang kita kasih, iaitu Allah Ta'ala. Jadi kita saburlah nama dia tu tengah malam tu. Ya Allah, Ya Allah, Allah, Ya Allah. Mintalah dengan kekasih kita, dengan merinduinya, dengan serta berasa nikmat bermunajat dengannya. Munajat ni pun satu nikmat. Mana kita sambil merayu Ya Allah dengan penuh perasaan, dan kita yakin Allah Ta'ala memang mendengar apa yang kita rayukan malam tu. Yakinlah. Jangan fikir dengar aku tak dengar dia Allah Ta'ala ni. Tak, Allah Ta'ala tu maha mendengar, dan dia tengok, dia suka dengar hamba dia merayu-rayu, memohon itu dan ini daripada dia. Dia suka orang minta, tapi kita pula malas minta. Itu malah Tuhan memang sukalah. Kita gunakanlah kesempatan tu untuk mengasihi Tuhan sambil kita bermohon sesuatu. Dipanggil munajat. Yang kelima, dapat menerima kehilangan sesuatu perkara yang lain kecuali kehilangan Allah. Dapat menerima kehilangan sesuatu, apa saja yang ada pada kita ni hilang, kita tidak risau langsung. Jangan hilang Allah. Hilanglah apa benda yang nak hilang, itu tidak akan memberi kesan kepada diri kita, melainkan janganlah hilang Allah daripada hati kita. Itulah tanda kita kasih. Kadang-kadang kita benda yang kita kasih itu hilang, sibuk tu mana, tanya sana tanya sini, macam itulah. Jadi dah hilang tu hilanglah, macam itulah. Jadi Allah jangan hilang. Contohnya lah, saya ada rida,
ada selendang dekat bahu saya. Baru beli di Pertarim, balik di Pertarim dulu. Jadi bawa kuli itu, tak tahulah masa saya ngajar ni letak atas apa? Atas kerusi ni. Jadi balik terus saya balik. Saya ada dua tu hilang. Yang satu tinggal dekat Masjid Parui Jaya. Sebaik ada orang jumpa, alhamdulillah adalah satu, tinggal lagi satu. Tak masjid mana, surau mana tinggal pun tak pasti. Macam itulah. Jadi apa perlu kita ingat? Biarlah ada selendang tu tak ada hilang tak apa. Kalau siapa dapat dia nak pakai, pakailah. Terus disedekahkan yang jumpa nak pakai tu. Tapi jangan hilang Allah. Selendang kau nak hilang, hilanglah. Allah jangan hilang. Ni itulah patut macam tu. Itu contoh je lah. Dia terlalu mengambil berat terhadap setiap saat yang dilalui tanpa mengingati Allah. Tiap-tiap saat yang berlalu, perkara utama yang dia tak boleh lupa ialah Allah. Tulis tanda kita kasih. Dan mentaatinya, bukan ingat saja, tapi ingat apa yang dia suruh, ingat apa yang dia larang. Ini menyebabkan dia sering kembali kepada Allah dengan merinduinya dan bertaubat di saat kelalaiannya dalam mengingati ilahi. Selalu merindu kepada Allah Ta'ala. Dan silap dia tersilap saja. Kita ternampak aurat wanita, bukan kita saja cari, ternampak. Belum dicatatkan lagi dosa dia, tapi kita dah astaghfirullahalazim, minta ampun cepat-cepat Allah Ta'ala kerana kita tak melakukan maksiat mata. Walaupun bukan kehendak kita, terpandang. Contohlah, cepat-cepat taubat. Itu yang maksiat zahir. Kalau maksiat batin, kita selalu dalam hati kita mempunyai prasangka buruk, mempunyai berbagai sifat riak, takabur, ujub, cinta kepada dunia, itu banyak tu. Hubujah, cinta kepada kemegahan, selalu terjadi. Kedek, kita orang tu, kedekut. Ada selalu tu. Ini semua benda-benda yang dipanggil maksiat batin. Selalu ada dalam hati kita, mana kita sentiasa berdosa. Bila berdosa, jangan lupa untuk taubat, minta ampun cepat-cepat. Kadang benda itu terjadi, kita tak perasan. Macam itulah. Jadi sentiasa kita ingat, rindu, kasih dan minta ampun. Buat apa yang dia suruh, tinggalkan apa yang dia tegak. 6. Terasa nikmat dan lazat dengan taat serta tidak merasa terbeban. Dengan kelazatan tadi akan hilang kepenatan. Ini memanglah jauh daripada kita, tapi kenalah usahakan pelan-pelan. Bila kita buat ibadat ni, ada kelazatan dia. Jadi lazat ibadat tu bukan lazat macam makan durian. Lazat durian tu dekat lidah ya. Sampai kat leher sikit, lepas tu tak ada dah lazat dia, dah masuk dalam perut, tak ada lagi lazat. Tapi lazat ibadat ni ialah rasa yang tak dapat nak dicakapkan. Kalau durian pun rasa yang tak dapat cakap, lazat ibadat ni pun tak dapat cakap. Bahkan jauh lebih manis. Kita tahu air mata saja yang kena keluar. Kerana lazat tu tandanya air mata saja keluar. Itu lazat sangatlah tu. Sampai keluar air mata. Pasal air mata ni bukan senang nak keluar. Tapi bila kita dapat sesuatu yang hebat, mudah keluar air mata. Jadi bila kita melakukan ketaatan, ialah sekurang-kurangnya bila kita ingat nama Allah tu, akan terasalah di hati kita sesuatu. Itu maknanya kita dah ada dah rasa kasih kepada Allah.
Sebutnya nama Allah, ada satu rasa datang dalam hati kita. Dan itulah yang dikehendaki sebenarnya. Kalau kita ada perasaan bila sebut nama Allah, hati kita terasa macam rindu, berdebar, gemetar sebagainya, tanda kita beriman lah tu. Dan Tuhan pun mana sebut dalam Quran pun, innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hanya saja orang-orang yang beriman itu ialah apabila disebut nama Allah, maka hatinya akan gemetar. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, bila dibacakan ayat-ayat Quran di depannya, zadathum imana, iman dia akan bertambah-tambah lagi. Itulah dia orang beriman. Innamal mu'minun, hanya seorang-orang yang beriman itu ialah bila disebut nama Allah, gemetar hati dia. Maknanya ada satu rasa yang datang ke dalam hati dia. Itulah dia. Sekarang ni kita kalau sebut nama Allah depan kita, ada tak rasa apa-apa dalam hati kita? Tak ada. Bila tak ada, itu belum cukup keimanan kita lagi dah. Orang beriman sebut nama Allah, terasa sesuatu dalam hati kita. Kita nak sampai macam tu lah. Terbalik pula, masa kita remaja dulu, kita ada buah kekasih hati, baik lelaki baik perempuan. Sebutnya nama orang yang kita sayang tu, ada satu perasaan dalam hati kita. Ini bagi orang pernah bercinta belana, tahulah jawab itu. Yang tak pernah bercinta belana, tak tahulah. Itulah dia. Sebut je nama tu, dalam hati kita ada satu rasa. Itu Tuhan beri kita masa remaja saja. Hari ini tak ada lidah bunuh tu. Hari ini bukan untuk mencintai pasangan. Hari ini untuk mencintai Allah. Jadi kita, itu adalah dia punya darjah kecintaan kita kepada Allah. Sabutnya wajilat qulubuhum. Sabutnya wazilat qulubuhum. Bacanya Quran, zadathum imana. Jadi hari ni ada tak benda tu? Jauh sekali. Orang baca Quran, kita siap dengan burak sana burak sini, patutnya zadathum imana. Tapi terbalik, kita tak ambil peduli langsung. Jangankan iman bertambah, tak peduli langsung. Kita hebat pula bersembang, menjadi-jadi sembang kita. Quran dibaca. Jadi di mana kita? Wallahu a'lam. Tu kita cubalah cari perubahan dalam hidup kita ini supaya kita dapat kasih yang amat sangat kepada Allah. Mudah-mudahan itu dia. 7. Berlemah lembut terhadap semua hamba Allah kerana kasihkan mereka, dan berkeras terhadap semua musuh Allah. Asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Berlemah lembut dengan semua hamba Allah yang muslim. Berlemah lembut. Bila masuk berlemah lembut tu, jangan sakitkan hati, gunakan bahasa yang baik, bersedekah, tolong mana yang boleh tolong, itu yang sepatutnya berlaku. Tapi ini juga payah berlaku dalam masyarakat orang Islam. Bukan di sini, di mana-mana seluruh dunia. Lebih-lebih lagi orang Arab. Orang Arab ramai. Memang kalau dihimpunkan daripada Maghribi sampai ke negeri Arab tu, memang ratusan juta orang. Tapi ke mana perginya Arab? Dia bukan bertambah menjadi bergabung kuat-kuat, tapi berpecah antara satu dengan lain. Bukan hanya dalam antara negeri dengan negeri, negara dengan negara, individu-individu pun. Negeri Arab macam itulah Tuhan jadikan. Berpuak-puak. Puak ini
bermusuh dengan puak ini. Itu sejarah negara macam itulah. Jadi tempat kita ni pun sama juga, sebiji. Jadi kepatutan orang Islam ini tak timbul, tapi itulah yang berlaku. Hari ini pecah yang amat sangat. Hanya kerana nak jadi pemerintah, haru biru lah. Lepas tu nak jadi pemerintah lah. Tapi janganlah sampai menggunakan keadaan itu untuk memecah belahkan umat Islam. Jadi naklah kita bahasa pun lembut, jangan keluar yang agih pun tak terbawa. Itu rugilah sangat. Yang ketujuh. Okey, masuk ya. Okey. Sampai yang ketujuh, insya-Allah kita sambung lagi minggu depan.